Olehkan itu, saya minta MCMC mesti tegas dalam perkara ini. Bahan-bahan pornografi, bahan-bahan ganas, bahan-bahan kelucahan, termasuk bahan-bahan mainan, perlu dicegah sepenuhnya. Kalau MCMC boleh siasat siapa-siapa yang dianggap menentang, Perdana Menteri sampai ke rumah, dipanggil, didakwa, dibawa ke mahkamah dan sebagainya. Apa pula tindakan MCMC untuk menyekat sepenuhnya bahan-bahan pornografi, bahan-bahan ganas yang merosakkan anak muda kita kita bahas dua, dua, hampir dua bulan, sebulan lebih perbahasan panjang kita bahas bajet ni. Ada cadangan bagus, ada pandangan-pandangan yang -pandangan baik. Tapi akhirnya, ke mana pergi cadangan tu? Apa sudah dengan cadangan-cadangan tu? Kita bahas bergegar dalam Dewan. Tapi akhirnya kita undi. Lepas undi lulus. Kita pergi jatuh kuasa. Satu per satu, akhir lulus. Jadi apa dia bincang ni untuk apa? Apakah akan berlaku pindaan? Sepanjang saya ada dalam dewan ni tak pernah satu sen pun berlaku pindaan pada cadangan-cadangan walaupun cadangan baik. Sebagai contoh semalam Perdana Menteri setuju bahawa pasukan pengaman PBB perlu dihantar ke Gaza. Tapi apa tindakan? Ya. Jadi kita bahas idea bagus, pandangan bagus, kritikan bagus, cadangan bagus kita terima tapi akhirnya ke mana? Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Pertama saya ucapkan terima kasih di atas ruang yang diberi bagi mengambil bahagian dalam perbahasan belanjawan 2026 pada kali ini. Memulakan bicara saya memetik firman Allah Taala dalam surah Al Isra sebagai panduan kepada kita bersama. Firman Allah Taala: Wa iza arna an nuhlika qariyatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqo alaiha alqaul pada marnaha tadmira. Maksudnya dan apabila kami hingga membinasakan sebuah negeri kami perintahkan terlebih dahulu orang yang mewah Yang berkuasa di antara mereka supaya taat kepada Allah Ta'ala Tapi mereka mendorakai Allah dan melakukan maksiat kepada Allah Maka berhaklah negeri itu dibinasakan Lalu kami hancurkan negara tersebut sehancur-hancurnya Ayat ini sebagai suatu amaran kepada kita bersama Bahawa tamadun dan kehancuran sebuah bangsa bukan hanya tetap pada soal kemiskinan Ataupun penyalahgunaan sumber dan perkara-perkara yang lain. Namun jelasnya sebagai peringatan Allah bahawa bila mana rakyat durhaka kepada Allah dan tidak mempedulikan amaran Allah Subhanahu wa taala, maka ia akan menyebabkan negara tersebut ditimpa pelbagai bencana, sama ada bencana alam dan sebagainya, ia akhirnya akan merosakkan negara tersebut. Kalau kita lihat kepada peringatan Nabi SAW, satu hadis yang agak panjang, mafhumnya ya, tidak akan berganjak kaki anak Adam di pada masyarakat mereka akan ditanya empat perkara. Tentang umurnya kemana dihabiskan. Masa mudanya apa yang digunakan. Hartanya daripada mana diperolehi dan kemana dibelanjakan. Dan keempat ialah ilmu apakah diberamal dengannya. Main tu betul, saya lihat bahawa amaran peringatan Nabi ini berhubung dengan harta dua perkara. Pertama, daripada mana kita dapat harta tersebut. Yang kedua, ke mana kita gunakan harta tersebut. Dengan kata lain bahawa, Negara perlu mengambil kira sumber pendapatan negara yang dibenarkan oleh syarak. Kerana nilai-nilai haram, nilai yang merosakkan ini bukan saja menyebabkan keberkatan negara tersebut hilang, bahkan dia akan mencuskan suasana kegawatan, kerosakan, kemusnahan yang lebih teruk daripada apa yang kita dapat. Mungkin kita untung 1-2 juta, tapi akibat daripada keuntungan kemukaran tersebut, kita terpaksa membelanja lebih daripada itu untuk memulihkan kembali masyarakat ataupun negara kita. Kemakmuran ekonomi sebuah negara tentunya ditentukan dengan perkara tersebut, perkara sumber yang kedua di mana dibelanjakan. Saya lihat bahawa kerajaan perlu meneroka sumber-sumber baru bagi meningkatkan pendapatan negara. Bukan meletakkan beban pada rakyat melalui peluasan cukai dan kepelbagaian cukai yang akhirnya membangkar rakyat sendiri seolah rakyat terpaksa menanggung negara. Kita punya sumber-sumber baru yang perlu diteroka sebagai contoh REE. Negara punya sumber baru. Tapi sayangnya sumber ini dengan pelbagai birokrasi yang ada menyebabkan dia lambat. Dan kerajaan perlu mengenal pasti di manakah punca kelewatan sesuatu sumber baru ini. Supaya kita dapat mengatasi birokrasi yang melambatkan proses tersebut. Di samping itu dengan mematuhi nilai-nilai kelestarian alam, kesan impak kepada alam sekitar dan sebagainya perlu juga diberi perhatian dan keutamaan. Satu lagi peringatan Allah Subhanahu wa taala kepada kita firman Allah taala walau anna alqura'a aman wattaqu law fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa'akhaznahum bima kanu yaksibun maksudnya kalaulah penduduk sebuah negara beriman kepada Allah dan bertakwa pada Allah nasihat kami akan bukakan pintu-pintu keberkatan yang turun dari perlangit dan keluar pada perut bumi akan tapi mereka mendustakan Maka kan itulah mereka dibinasakan oleh Allah Ta'ala disebabkan apa yang mereka usahakan. Soal keberkatan ini jarang kita bincang. Kerana kita lihat dalam konsep fizikal. Namun manusia bukan hanya nilai fizikal, kita nilai spiritual. Sebagai contoh apa dibangkitkan dalam soal pendidikan. Ramai pihak melihat dalam konteks sekolah. Ya. Beban yang ditangguh oleh pihak sekolah. Saya bukan nak bela mana-mana pihak. Tapi saya nak jelaskan, apa yang berlaku di sekolah itu gambaran yang berlaku di luar sebenarnya. Dan mereka ya sebagai contoh di rumah kita ada mak ayah yang jaga, di sekolah ada guru yang jaga. Antara rumah dengan sekolah kerajaan yang kena jaga. Banyak bahan-bahan yang yang merosakkan anak remaja ini. Sebagai contoh apa disebut tadi oleh uh, uh, pembahas sebelum ini uh, yang melihat ada perjelbu yang melihat soal kawalan. Saya setuju apa disebut tadi. Ta namun ada pihak yang menganggap bahawa pelajar anak-anak 13 tahun ke, ke bawah ni tidak boleh memiliki media sosial. Saya nak tanya, manakala 15 tahun boleh? Ya, eh, 18 tahun boleh. Nilai rosak ni dia sama standard je. Orang tua pun tak boleh, anak muda lagi tak boleh. Kerana anak ialah cerminan apa yang diboleh bapa mereka. Olehkan itu saya minta MCMC -MC, mesti tegas dalam perkara ini. Bahan-bahan pornografi, bahan-bahan ganas, bahan-bahan kelucahan termasuk bahan-bahan mainan perlu dicegah sepenuhnya kalau MCMC -MC boleh siasat siapa-siapa yang dianggap menentang menteri sampai ke rumah, dipanggil, didakwa, dibawa ke mahkamah dan sebagainya Apa pula tindakan MCMC -MC untuk menyekat sepenuhnya bahan-bahan pornografi, bahan-bahan ganas yang merosakkan anak muda kita saya ingin juga menegaskan tentang perlunya kawalan-kawalan ini sebab bila mana di peringkat awal kita gagal dia terjemah di sekolah anak-anak muda akan cuba sesuatu yang baru diperoleh, mereka akan cuba sebab itu data yang ada pada kita bukan anak muda saya rosak, anak tua pun rosak sekarang ini. ya. saya nak beralih pada uh, pada isu yang kedua ialah isu uh, cukai karbon dalam belanjawan yang dibentangkan pada kali ini kerajaan cuba memperkenalkan sumber pendapat uh, memperkenalkan uh, pelaksanaan cukai karbon atau carbon tax yang diumumkan bermula pada tahun 2026 dengan sektor besi, keluli dan tenaga menjadi keutamaan buat masa ini. Di waktu yang sama, Permenteri menyatakan dalam ucapan bahawa penggubalan akta dan mekanisme pelaksanaan dengan RUU Perubahan Iklim Negara ya, juga akan dilakukan pada pada tahun ini. Ini rasa pelik sikit. Kita buat peraturan, undang-undang belum ada. Sepatutnya RUU itu dibentangkan dulu ya supaya bila kita nak kuat ya, perintah ataupun mengenakan tag carbon tag kepada industri kepada tu mesti ada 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 lokal standar ada punca kuasa ya rang undang-undang ini belum dibawa lagi ke parlimen ya dan dijangka akan dibawa pada tahun ini sepatutnya saya fikir perlu disegerakan perkara tersebut ya setelah lama perkara ini sebenarnya telah pun dibincang dibahas di peringkat kementerian dan saya harapkan insya-Allah Ya, pada tahun ini mungkin uh, rawanan-rawanan ini boleh kita bawa ke parlimen supaya bila kerajaan umumkan cukai karbon kita clear hari ini tak tahu cukai karbon berapa persen ya? mana pihak yang dikena disebut tiga keluli, tenaga dan sektor besi bagaimana sektor pertanian yang bawa pelepasan karbon yang besar dalam sektor tenaga sebagai contoh industri uh, permotoran, kenderaan yang juga melepaskan pelepasan karbon yang sangat tinggi pelabur-pelabur juga tentunya akan terkesan bila tersebut mereka akan dikenakan cukai karbon isu cukai karbon ini sebenarnya kita pernah bincang sebelum ini banyak pihak bincang tapi mengambil kira tentang tekanan pada pihak industri dalam pelaburan mereka dalam sektor-sektor tersebut mereka perlu jelas berapa persen cukai yang dikenakan Bagaimana mekanisme pengukuran pelepasan karbon tersebut? Semua ini perlu di, diperhalusi supaya kita dapat jelas bila kita laksanakan sesuatu cukai kepada pihak industri. Sampai itu saya juga ingin melihat tentang pelaburan kerajaan menghabiskan 16.8 bilion diberikan kepada projek LRT Pulau Pinang. Saya bukan soal nak petikai apa dibeli oleh pihak kerajaan. Tapi bandingkan 16.8 16 bilion sedangkan kajian dibuat LRT di Pulau Mereka tidak diperlukan. Berbanding menyiapkan jalan lebuh raya Pantai Timur yang sekarang ni sampai ke Tengganu saja. Bila nak bawa sampai ke Kelantan? Ya. Sepatutnya jumlah ini digunakan untuk menyiapkan projek yang, ber, yang belum siap dan jadi keutamaan keperluan kepada pihak rakyat seluruhnya. Saya lihat bahawa Demikian juga stesen. Kalau kita tengok di stesen LRT Lembah Kelang, ada 196 stesen sedia ada KTM, LRT dan MRT. Berbanding yang yang cuba dicadangkan di Pulau Pinang. Dan kita lihat keseimbangan pembangunan sangat ketara. Ya, terlalu banyak fokus untuk diberi kepada Pulau Pinang. Sabah banyak, saya ucap terima kasih. Saya kita tak masalah. Mungkin kerana ada pilihan raya negeri. Ya, Sabah akan dapat manfaat depan pilihan raya. Maknanya elok pilihan raya ni kalau macam tu setiap tahun pilihan raya lagi bagus. Ya, rakyat dapat macam-macam janji. Namun apa yang penting kepada kita, isu besar dalam dalam isu uh, infrastruktur ni ialah penggunaan uh, kenderaan pengangkutan awam bagi mengurangkan pelepasan karbon. Kita mengalu-alukan tindakan tersebut, tapi isu yang berbangkit di sini ada tiga perkara yang kita perlu addresskan di sini. Yang pertama, ya Kelemahan pengangkutan awam ialah infrastruktur first mile, last mile yang sangat daif. Dan ini menyebabkan pengguna terpaksa guna kereta sendiri. Pasal apa? Kerana bila diguna MRT atau LRT, akhirnya dia terpaksa menggunakan pengangkutan lain untuk ke pejabat. Ini masalah besar. Yang kedua ialah kekerapan kerosakan. Dan yang ketiga ialah tren yang terlalu padat waktu-waktu puncak. Ya, kalau kita gagal menyelesaikan masalah ini, berarti kita akan gagal melepaskan isu masalah perpasan cukai yang besar dalam negara kita. Sekali lagi yang saya ingin bangkitkan juga dalam perbahasan pada kali ini, ialah berhubung dengan uh, suatu tindakan yang dibuat oleh uh, dalam konteks ASEAN, sebagai, sebagai Malaysia, sebagai sebuah pengusia ASEAN. Setelah enam dekad lebih, ASEAN dibanner. Saya fikir sampai masanya ASEAN perlu mengadakan satu rombakan besar ataupun satu reformasi besar dalam gabungan kita supaya lebih komprehensif dan lebih dekat. Sebagai contoh, kalau EU boleh wujudkan satu mekanisme bagi menggabungkan kekuatan yang ada di kalangan negara-negara Eropah, saya fikir rantau kita, rantau ASEAN ini perlu menggerak ke arah yang lebih baik, lebih dinamik. Sebagai contoh, bagaimana kesatuan-kesatuan serantau ini yang berdepan dengan cabaran geopolitik yang sangat bahaya eh, di hasil pertembungan di antara China dan dan Rusia, eh, China dan Amerika menyebabkan rantau ini berdepan dengan tekanan keselamatan yang sangat beresiko. Lantara itu, ASEAN sepatutnya mewujudkan satu kesatuan menjamin keselamatan rantau ini. Ya, dengan sebagai contoh tidak ada eh, tak perlu dibenarkan mana-mana kuasa besar membina pangkalan tentera asing dari rantau ASEAN ya supaya rantau ini lebih selamat daripada pihak-pihak tertentu yang kedua ya soal penggunaan mata wang kalau EU boleh menggunakan satu mata wang saya fikir ASEAN perlu bergerak ke arah lebih dinamik bagi membina satu gabungan yang lebih berkesan ke arah membina rantau kita menjadi rantau yang aman stabil dan tidak terganggu dengan situasi yang berlaku sama di rantau Asia Tengah ataupun apa, apa yang berlaku di kawasan rantau ASEAN ini dan saya, kita juga mengalung-alungkan beberapa pandangan berhubung dengan kehadiran Trump ke Malaysia yeah. kita telah jelaskan oleh Tuan Guru Presiden uh, dalam ucapan kita menentang keras kehadiran mereka dan kita telah istihar bahawa kita akan adakan satu himpunan rakyat demonstrasi besar-besaran bagi membantah kehadiran Trump yang dianggap sebagai penjenayah yang bunuh dan mengantar senjata kepada Israel menyokong keganasan Israel yang berlaku akhir sekali Tani Pertua, saya ingin bangkitkan isu yang berlaku tentang uh, isu kawasan saya sendiri di kawasan Kubang -Kerian. Ya. Alhamdulillah saya ucap terima kasih pada Yang Mbak Permenteri dalam Pentangan bajet ada beberapa projek-projek uh, sambungan yang dibuat. Ya. Namun ada beberapa isu tentunya uh, pembangunan kawasan uh, di kawasan uh, Kubang Krian ini khususnya pembinaan uh, jalan yang sering kali saya bangkitkan di mana ada kawasan-kawasan yang kepadatan penduduk yang sangat padat dan uh, jalan yang sangat jam uh, yang sangat teruk maka saya saya harapkan supaya perkara ini dapat dipercepatkan untuk mengatasi masalah uh, gangguan ataupun uh, kepadatan kenderaan pada waktu-waktu puncak. Di samping itu isu tanah mendap di tebing-tebing sungai yang berlaku di Teluk Kandis di Salo yang telah berlaku dua tahun lalu. Ya, dan saya telah bangkitkan banyak kali perkara ini dan perkara ini kita harapkan dapat diatasi supaya isu keselamatan penduduk dapat kita atasi dengan sebaik mungkin. Di samping itu, saya juga ingin memohon pihak Kementerian Petera ya, supaya kejadian tanah runtuh berhampiran dengan sebuah kediaman. Penduduk di Jeram Bungo dalam dun ceka dilipis dapat diperhatikan segera kerana eh, kawasan ini sangat berisiko tinggi sejak tahun 2014. Keadaan semakin membimbangkan. Saya bimbang berlaku sesuatu kejadian yang sangat tidak ini. Saya telah melawat kuasa ini beberapa kali dan rumah ni sangat-sangat berada keadaan yang sangat berisiko. Saya bimbang kalau kalau berlaku satu benda yang memudaratkan eh, kematian, keruntuhan dan sebagainya boleh mengancam nyawa penduduk. Perkara-perkara ini saya harapkan dapat diberi perhatian segera untuk luluskan di samping saya telah bangkitkan isu jalan-jalan perlu ditingkatkan terutama apa dibangkit oleh menteri tadi eh, untuk penerapan jalan-jalan baru dan sebagainya. Mudah-mudahan kita semua eh, dapat keberkatan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya Tadi Pertua, saya bukan pesimis sangat tapi saya fikir kita bahas dua, dua, hampir dua bulan, sebulan lebih perbahasan panjang kita bahas bajet ni. Ada cadangan bagus, ada pandangan-pandangan yang -pandangan baik. Tapi akhirnya, ke mana pergi cadangan tu? Apa sudah dengan cadangan-cadangan tu? Kita bahas bergegar dalam Dewan. Tapi akhirnya kita undi. Lepas undi lulus. Kita pergi jatuh kuasa. Satu per satu. Akhir lulus. Jadi apa dia bincang ni untuk apa? Apakah akan berlaku pindaan? Sepanjang saya ada dalam dewan ni tak pernah satu sen pun berlaku pindaan pada cadangan-cadangan walaupun cadangan baik. Sebagai contoh semalam, Perdana Menteri setuju bahawa pasukan pengaman PBB perlu dihantar ke Gaza. Tapi apa tindakan? Ya. Jadi kita bahas idea bagus, pandangan bagus, kritikan bagus, cadangan bagus, kita terima. Tapi akhirnya ke mana? Wallahu alam sekian terima kasih. Terima kasih yang bapak Ahmad Kubang Krian, Ali Alam Bohamad saya